Ashabul Kahfi Kristian. Kok mana mu sesak? Nampak? Hati-hatilah. Dia kupas tanpa mendengar. Terus dia kata pemimpin besar ini jahil dan keliru. Perselisihan pandangan dan pendapat. Bila dah bercakap tak ada ilmu, rakyat semua dengar, fadallu wa adallu, maka pemimpin ini sudah sesat dan dia menyesatkan pula rakyat yang percaya kepada dia. Allah. Sebelumnya terima kasih buat para dermawan yang sudah join member dan juga berdonasi di channel ini. Semoga sehat selalu, panjang umur, berkah rezeki dan bahagia keluarganya. Amin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka, bencana dan bala serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Alright guys, kali ini kita akan reaksi sebuah video yang di-request oleh teman-teman sekalian, respon PMX kepada Uwais berkaitan isu Ashabul Kahfi. Oke, ini kemarin itu viral ya guys ya. Tanpa berlama-lama langsung saja guys kita upload videonya. Let's go. Ada seorang pemimpin negara kita mengatakan bahawasanya Ashabul Kahfi beragama Kristian. Betul atau tidak Ustaz? Itu bila ditanya pasal seorang ustaz di Terengganu, dia kupas tanpa mendengar. Terus dia kata pemimpin besar ini jahil dan keliru dan mohon penjelasan. Mohon penjelasan pula dah. Seorang pemimpin dia kata sebut dah bahawasanya Ashabul Kahfi ni beragama Kristian. Inilah yang Nabi pesan ni. Yang Nabi nak suruh kita jaga sangat ni. Nah, selama ada ulama, kita dekatlah dengan ulama. Betul. Kejar ulama. Duduk sama dekat dia. Alaikum bi majlisil ulama. Selalulah kamu duduk dalam majlis ulama. Apa-apa, nanti dah tak ada ulama, orang akan ikut orang jahil. Ini contohnya. Ashabul Kahfi itu orang beriman, orang mukmin. Dia kata kafir, Kristian. Kristian tu agama baru, kafir laknatullah. Faham? Mengkafirkan pemuda Ashabul Kahfi. Sesat tak? Kalau orang percaya ke dia, sesat tak? Ini yang dikatakan pemimpin-pemimpin jahil yang nak menunjuk pandai. Kerana apa? Kerana kita sudah tidak herakan alim ulama. Nampak? Inna Allah yaqbidul ilma biqabdil ulama. Nabi kata jaga. Allah Ta'ala ambil ilmu kamu dengan matikan alim ulama. Akhir tinggal apa? Bila tak ada ulama, tinggal orang jahil. Bang, Nabi kata ittaqazan nasu ru'usan juhala. Bila dah tak ada ulama, orang tak peduli lagi ulama, orang ramai akan ambil pemimpin itu orang yang jahil, orang bodoh. Allah. Jadi pemimpin. Bila dah orang pemimpin ni orang bodoh, orang jahil jadi pemimpin, mereka bercakap dah. Cakap dalam TV, cakap dalam internet, cakap dalam radio, cakap luar negara, cakap dalam negeri. Dah dia pemimpin. Pang. Pasu ilu, lalu orang tanya macam-macam, orang suruh dia bercakap. Fa'aftau bi ghairi ilmin. Nabi cerita ni. Lalu dia bercakap tanpa ilmu. Macam ni. Tak ada ilmu ni. Bila dah bercakap tak ada ilmu, rakyat semua dengar, fadallu wa adallu, maka pemimpin ini sudah sesat dan dia menyesatkan pula rakyat yang percaya kepada dia. Allah. Jelas lagi. Ini ayat Quran. Ashabul Kahfi ni siapa? Pemuda-pemuda yang beriman dengan Allah. Allah sebut dalam Quran, innahum fityatun amanu bi rabbih. Betul? Innahum fityatun amanu bi rabbihim. Sesungguhnya Ashabul Kahfi ini adalah orang-orang muda, pemuda yang beriman dengan Allah. Mereka tidak menyeru selain daripada Allah. Kristian lain, tiga Tuhan. Tuhan Musa, Tuhan Nabi Isa, Tuhan Ruhul Qudus. Tiga dalam satu. Trinity, Kristian, duduk di cross. Kafir. Ada? Faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard. Dalam surah Al-Kahfi, pemuda-pemuda dalam gua Ashabul Kahfi berkata lagu mana? Tuhan kami bukan berhala yang kamu sembah. Tuhan kami adalah Tuhan yang menjadikan 7 lapis langit dan bumi. Anak wala nada'u min dunihi ilahan, kami tidak menyeru selain daripada Allah sebagai Tuhan. Ashabul Kahfi Kristian. Kok mana mu sesak? Nampak? Hati-hatilah. Inilah ujian kita di akhir zaman, naiknya pemimpin-pemimpin yang menyesatkan manusia daripada jalan Allah. Habis bila orang sesat, kulud dalalatin finnar, ramai yang sesat itu dalam api neraka. Perdana Menteri dan mengupas ayat Quran surah Al-Kahfi yang bermula dengan nahnu nakhussu 'alaika naba'uhum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda sehingga akhir. Kemudian cerita surah Al-Kahfi itu sebelum Nabi Muhammad SAW. Jadi saya sampaikan bahawa pada masa itu sistem dan kerajaan dan raja yang zalim itu penyembah berhala ditolak oleh orang beriman, termasuk 7 pemuda ini yang kemudian berlindung di gua. Saya kata ada juga cerita yang disampaikan oleh golongan Nasrani dalam bidang itu. Dan pada masa itu tentunya mereka ini mengikut, kalau beberapa kitab tafsir, penganut agama Nasrani yang kita sebutkan Kristian. Tetapi yang tauhid, sebab itu innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda, yang percaya bertuhan. Tetapi bila ditanya oleh salah seorang ustaz di Terengganu, dia kupas tanpa mendengar. Terus dia kata pemimpin besar ini jahil dan keliru dan menyesatkan. Jadi orang-orang ini orang Kristian baca dengar konteksnya, dan kita seorang pendakwa jangan terburu-buru ikut sentimen politik. Nah, ini masalahnya. Kalau ikut sentimen betul dari segi semangat agama, pertama semak dulu kenyataan itu benar atau tidak. Keduanya fakta itu benar atau tidak. Kalau tidak, boleh tegur saya boleh betulkan. Okey. Nah, ini sebagai peringatan supaya jangan ada, sebab saya kita sebut golongan Nasrani, mana ada? Tak betul. Sebelum Islam, surah Kahfi itu Allah sampaikan cerita itu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang anak-anak muda yang kuat imannya. Wassalamualaikum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alright guys, dah selesai videonya, dan itulah tadi ya Uwai dan juga PMX ya. Dan Masya Allah kita bisa melihat juga bagaimana penjelasan daripada Uwai dan juga PMX ya. Aku tetap berpegang teguh kepada ulama, bahkan Uwai ini memang tegas dan tak memilih bulu ketika berhujah. Betul yang disampaikan oleh Ustadz Azhar Idrus itu memang hadis Nabi Muhammad SAW dan juga ayat suci Al-Quran tadi kan, hanya menjelaskan kepada orang-orang awam. Kalau memang terkena tak apa kan, syukurlah sebab ramai orang Malaysia masih menyokong ulama. Apa yang Anwar sampaikan memang benar, tetap silap dipahami oleh orang yang dengar. Betul lah kan, peristiwa berlaku selama pemerintahan Kristian, bukan pemuda tu Kristian. Nah itulah, jadi kita juga sebagai pendengar ya, sebagai pendengar harus jeli dan tahu juga apa yang disampaikan. Sebenarnya saya juga belum mendengarkan gitu kan. Nah di sini kita dapat mengambil kesimpulan ya, bahwasannya apa yang disampaikan dua-duanya ini semuanya benar ya guys ya, tidak ada yang salah kalau kita melihat dengan seksama. Tapi kalau kita istilahnya melihat karena pendengaran kita yang salah, ya udah gitu kan. Nah seperti itu. Terbaik Uwai berani menegur. Betul, terbaik memang. Ulama harus berani menegur meskipun itu adalah Perdana Menteri, Raja sekalipun ya. Oke, semoga kita semua berada dalam peliharaan Allah Subhanahu Wa Taala. Amin amin ya rabbal alamin. Oke, kita ada video lagi guys. Selanjutnya di sini ada daripada Ustaz Auni kalau tak silap. Jom kita tengok videonya. Let's go. Ini daripada Taman Syurga guys. Like, share, dan subscribe ya. Berapa tahun Allah bagi depa lena, tak makan, tak minum, tak apa-apa semua. Lepas tu bangkit macam biasa. Berapa tahun? 300 tahun dan tambah 9. Dalam Quran kata tu. Siapa dia depa ni? Ashabul Kahfi ni. Berapa orang depa ni? 7. Apa hal dengan depa ni? Allah bagi mereka tidur 300 tahun tambah 9. 309 tahun. Apa cerita dengan mereka ni? Mereka ni pemuda yang hidup pada satu zaman di sebuah negeri yang penduduk semua beriman kepada Allah. ringkas ceritanya. Tiba-tiba mai satu raja baru, negeri depa ni mai satu raja baru. Raja ni mai daripada Rom. Nama dia dalam kitab tafsir kata nama dia Dikianus. Dia ni penyembah batu berhala. Bila dia mai di negeri budak-budak muda 7 orang ni mai, dia paksa seluruh rakyat tinggal apa yang hangpa duk pegang selama ni, kita sembah batu pula. Kemudian oleh kerana dia raja, oleh kerana dia ada kuasa, dia paksa siapa yang tak ikut ditangkap dan diseksa. Dan kalau sekiranya dalam tempoh seksaan itu tak mau berubah juga, bunuh. Habis satu negeri murtad daripada sembah Allah kecuali 7 orang ni. Depa 7 ni tak mau nak turut kehendak raja. Tuan baca dalam suratul Kahfi, Tuhan cerita benda ni. Am hasibta anna ashabal kahfi war raqim kanu min ayatina ajaba. Tuhan cerita ni. Adakah kamu wahai Muhammad sangka bahawa ashabul kahfi dan raqim. Raqim ni pun ada cerita panjang. Ada sebahagian ulama tafsir kata raqim nama anjing. Anjing sekong, mereka 7 orang anjing sekong. Anjing tu nama Raqim. Tapi sebahagian lagi ulama tafsir kata no, Raqim ni bukan nama anjing. Nama anjing itu Qitmir. Dia kata anjing ni apa, Raqim ni ialah kawasan tu. Kawasan yang mereka pergi duduk dalam gua tu. Kawasan tu dulu dipanggil kawasan Raqim. Jordan jadikan kawasan itu sebagai kawasan arkeologi hari ni. So, siapa yang nak pergi umrah singgah Jordan mesti pergi. Tempat ni must visit punya tempat. Mesti pergi tengok yang kata Ashabul Kahfi ni. Walaupun ada berbagai pendapat. Ada satu pendapat kata Ashabul Kahfi ini apa, gua yang Ashabul Kahfi duduk ni di Syria. Ada satu pendapat. Dan sana pun tak kira lah pergi ambil gambar naik pis atas lah. Ada juga. Satu dakwaan kata di Syria. Satu lagi dakwaan kata di Turki. Turki pun ramai juga pergi ambil gambar apa musim sejuk pakai buah mapla apa ada buat gut apa semua. Ashabul Kahfi juga sana. Tapi pendapat yang popular kata di Jordan. Pendapat yang popular kata di Jordan. Dia lebih kurang 7 km daripada Amman. 7 km ya nak pergi. Dekat ya dalam 10 minutes sampai. Yang kata tempat berlaku Ashabul Kahfi. Dan pasal apa kata tempat ni lebih tepat berbanding dengan yang Syria, dengan yang di Turki? Pasal apa? Pasal keadaan gua tu dengan pintu masuk dia dan sebagainya dipegu balik dengan ayat Quran suratul Kahfi. Cerita tu menepati tempat yang di Jordan ni. Kan dia cerita watara syamsa idza tala'at tazawaru an kahfihim zatal yamin. Dia cerita bila matahari naik pagi dia naik sebelah condong sebelah kanan, dan apabila dia turun dia condong sebelah kiri, dan cahaya tak masuk dalam pintu gua. Bermakna pintu gua dia duduk belah matahari naik ke belah matahari jatuh? Dua-dua pun tak. Dia duduk belah utara. Jadi matahari naik ke balik ni, matahari jatuh ke balik ni, pintu gua duk balik ni. Jadi bila tengok balik tempat yang di Turki dengan di Syria tu, no, pintu gua duk ada menghadap tempat matahari sudut. Bukan dia. Dia menyalahi apa yang Quran sebut. Bila tengok hadis Jordan ni, exactly. Ketika Nabi SAW hidup lagi, ahli kitab pernah datang kat Nabi nak test. Dia kata, jom. Kita tanya, kita datang kat Muhammad, kita tanya 3 soalan. Kalau betul Muhammad ini dia Nabi, dia akan boleh jawab 2 soalan. 1 soalan dia tak boleh jawab. Dia tanya mengenai kisah Ashabul Kahfi. Sebab apa ahli kita tanya? Sebab Ashabul Kahfi ni zamannya bila? Zamannya 200 tahun sebelum Masihi. Jadi ketika di situ tu tanah jajahan Rom, orang tidak beriman. Ada beberapa pemuda dia beriman. Maka dia dikejar nak dibunuh, pendekkan cerita dia tidur. Allah tidurkan selama 309 tahun. Jadi dia 200 tahun sebelum Masihi, dia melalui tertidur, melalui zaman sampai Nabi Isa lahir. Jadi ketika Nabi Isa lahir, Nabi Isa jadi Nabi, Nabi Isa cerita mengenai Ashabul Kahfi. Dulu 200 tahun lepas ada orang tertidur ni. Tapi kita tak tahu kat mana. Lebih kurang 100 tahun lagi dia akan terjaga. Jadi orang-orang beriman daripada syariat Nabi Isa tertunggu-tunggu. Bila? Betul pada 100 Masihi bangun Ashabul Kahfi ni. Oh, maka kecoh lah. Betul apa yang zaman Nabi Isa sampaikan. Jadi ditanya soalan pertama. Ditanya kepada Nabi SAW mengenai Ashabul Kahfi. Maka turun surah Kahfi, Nabi jawab. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Mereka itu sekumpulan pemuda yang beriman dan Allah tambah keimanan mereka. Kemudian dalam soalan tu, berapa lama Ashabu Kahfi tidur? Kalau kita baca surah Kahfi, kita akan jumpa Allah sebut dia tidur tu 309 tahun. Allah tak cakap 309 tahun, 309 tahun. Tengok mukjizat Al-Quran tuan-tuan sekalian, ibu-ibu kakak sekalian, sodik Nabi tu kan, maknanya apa yang disampaikan tu betul. Dalam dunia ni kiraan tahun ada dua. Satu kiraan kitaran matahari, satu kiraan kitaran bulan. Kalau kiraan matahari, satu tahun bersamaan dengan 365 hari suku. Ada suku sebab itu 4 tahun jadi satu hari. 4 tahun lompat. 365 hari suku. Kalau kiraan bulan, dia lebih kurang 11 hari. Jadi 354. 54, 55 sebab bulan kan dia tak fix. Kita tengok anak bulan kan. Jadi mana dia kurang 11 hari. Itu dua kiraan tahun. Sebab tu kalau umur kita 30 tahun, kurang lebih 30 tahun, umur kita secara Masihi 30 tahun, umur kita hijrah kiraan bulan 31 tahun. 2 tahun di mananya jangan ingat muda sangatlah kan. Itu 2 tahun. Kenapa Allah kata 309 tahun? Kalau kiraan tahun mengikut matahari, dia jadi 300 tahun. Kalau kiraan tahun mengikut bulan, dia jadi 309 tahun. Allah raikan kedua-dua cara mengira mengikut tahun tu. Allah. Kan? Kalau Allah cakap, kalau dia kata, Nabi kata 309 tahun. Tak ada. Kami pakai Masih 300 tahun je. Kan? Kalau dia kata, mungkin Nabi kata, 300 tahun. Tak. Kiraan bulan 309 tahun. Dalam Quran Allah sebut 309 tahun. Kau nak kira cara Masihi 300 tahun. Kira cara hijrah, hijrah ni maknanya kiraan bulan kan 309 tahun. Itu soalan pertama. Yang pertama mengenai Ashabul Kahfi. Ada riwayat yang menyebut perselisihan pandangan dan pendapat. Pemuda-pemuda ini mendapatkan sumber iman mereka daripada mana? Mereka dikatakan pemuda yang beriman. Mesti ada sumber keimanan. Sekurang-kurang ajaran siapa, guru mereka siapa, siapa yang memindah dan mengajarkan keimanan untuk mereka jadi sebagai pemuda yang beriman. Perselisihan dalam tafsir selalu kita sebut. Ada ulama yang mengatakan zaman mereka ini selepas Nabi Allah Isa alaihi salam. Maksudnya kalau kita ambil pendekatan pandangan yang pertama, Nabi Isa alaihi salam datang dulu, mari dulu. Kemudian Nabi Isa diangkat kembali oleh Allah, kemudian ajaran ini sampai kepada mereka. Kalaulah Nabi Isa dulu, depa kedian. Tapi sebahagian besar ulama-ulama lain bila melihat kepada zahir dan lahiriah ayat ini menunjukkan bahawa mereka ada sebelum Nabi Allah Isa diutuskan. Maksudnya pandangan yang kedua, mereka dulu. Jadi berkaitan dengan pandangan yang kedua, mereka dulu, tapi mereka tidak sempat dengan Nabi Isa. Contoh, mereka lari masuk dalam gua. Waktu duduk dalam gua, sisi mana 300 tahun tu? 100 tahun awal ke, 100 tahun nak tengah ke, 100 tahun kat ujung ke, wallahu alam. Dalam tempoh 300 tahun ditidurkan itulah Nabi Isa dilahirkan oleh Allah. Nabi Isa membesar sebagai remaja. Nabi Isa diangkat menjadi seorang nabi dan rasul. Nabi Isa berdakwah. Nabi Isa menunjukkan mukjizat-mukjizat. Nabi Isa difitnah. Nabi Isa kemudian diangkat kembali oleh Allah. Tempoh hayat Nabi Isa cuma 33 tahun. Sejak daripada kelahiran sampai tarikh pengangkatan kembali 33. Sedangkan mereka tidak 300. Cuma saya tak tahulah 33 tu. Sebab tu saya sebut awal tadi, duk celah depan ke, duk celah tengah. Jadi bila mereka tu bangkit, keluar nak pergi cari makanan, mereka dah melihat suasana yang cukup berbeza. Kalau sebelum ni lari masuk gua, rajanya adalah raja yang zalim, Dikianus. Bandar mereka disebut sebagai bandar Afsusun, zaman belum Islam. Selepas Islam ditukar nama Torsusun. Ada dekat Sungai Arau, kampung Tersusun. Torsus. Di mana? Okey, bila keluar, raja tu lagi tak? Bila bangun, raja hak zalim tu lagi tak? Tak dah. Raja yang adil, raja yang baik, masyarakat asyirik tu lagi tak? Tak, masyarakat yang beriman. Maksudnya, mereka dulu tidur, Nabi Isa gedebuk-gedebak tadi naik, mereka keluar tu, Nabi Isa dah diangkat. Jadi tidak sempat. Jadi masyarakat pada waktu tu menerima ajaran Islam daripada Nabi Allah Isa AS. Baik. Di sini kita akan dapat satu penanda atau satu clue. 300 tahun bukan sekadar nombor. 300 tahun bukan sekadar angka, tetapi dia adalah bentuk kitaran yang menunjukkan naik dan turun, yang menunjukkan jatuh dan bangunnya sesuatu pemerintahan mungkin. Naik dan turun, bangun dan jatuhnya sesuatu agama mungkin. Naik, turun, bangkit, jatuh sesuatu kepercayaan mungkin. Baik. Asal letak gap nampak. Saya nak suruh nampak step ni. Raja Dikianus yang zalim, masyarakat yang menyembah berhala, masyarakat tagut, masyarakat yang mengorbankan binatang dan haiwan korban untuk berhala. Ni masyarakat. 300 tahun berlalu. Apa yang terjadi setelah mereka keluar gua? Tidur kan 300 tahun. Berlalu dah 300 tahun tempoh tu. Keluar gua, raja yang adil. Keluar gua, masyarakat yang beriman. Baik. Asalnya teruk, dah jadi baik. Kita andaikan dan anggarkan kelahiran Nabi Isa sebagaimana yang selalu disebut 1 Masehi sebagai benchmark dan penanda aras kelahiran Nabi Isa. Bila diangkat umur 33, maksudnya Nabi Isa diangkat ketika 33 Masihi. Baik. Elok ajaran Nabi Isa, soleh ajaran Nabi Isa, baik ajaran Nabi Isa, mentauhidkan Allah, mengikuti ajaran-ajaran dan syariat sebagaimana perintah Allah. Hak baik dah ni, hak elok dah ni. Cuba tuan-tuan perhatikan, apa berlaku 300 tahun kemudian? Apa berlaku 300 tahun kemudian? Asal teruk, keluar gua baik. Lepas baik ni 300 tahun ke hadapan apa jadi? Allah, penasaran nih guys. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alright, ada selesai videonya dan itulah tadi ya guys penerangan daripada ada Ustaz Amin, ada juga siapa tadi Ustaz yang satunya tu guys ya. Dan ada Ustaz Auni. Masya Allah kita dapat pelajaran dan pengajaran yang sangat besar berkenaan bab kitaran macam tu guys ya. Jadi Allah dah sebutkan di dalam Al-Quran tu 309 tahun. 300 tu hitungan matahari dan 309 tahun itu adalah hitungan daripada bulan. Masya Allah, Allahu Akbar. Banyak ilmu yang kita dapatkan. Terbaik Ustaz. Semoga Ustaz senantiasa sihat selalu. Ustaz-ustaz yang membuat kita tu semakin mengerti dan faham tentang agama macam tu guys ya. Dan Allahu Akbar, penjelasannya itu membuat kita tuh sejuk hati. Tadi itu Ustaz Syamsuri guys ya. Ustaz Syamsuri. Oke, Masya Allah terbaik memang. Oke, itu saja video kali ini guys. Terima kasih sudah tengok video ini sampai selesai. Apabila ada salah kata mohon dimaafkan. Saya pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I've been driving this train, years in this lane, there's no stopping this flame, cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearrange.